Hai semua, hari ini nak ajak ampun melawat Kashmir Baling, Lubuk Pedati. Orang panggil Kashmir sebab lawa kot, tengok dia punya binatang-binatang dia pun ai manja gitu. Jom kita start. Ouch, seramnya. Apa seram tak weh? Aduh, senok perut-perut. Cuba bayang, hang duduk tengah berjalan, tiba-tiba hang terlanggar dengan muatan-muatan ataupun terselisih dengan muatan-muatan. Heh, ni pemandangan dia kiri dan kanan, sayang-sayangku. Boleh mandi tau, sungai ni boleh mandi. So, kita boleh tengok ramai orang yang akan melintas titi-titi. Okey, nama dia Lubuk Pedati, bukan Kashmir. Okey, ni pandangan daripada atas, sayang. Cantik. Now, mainlah healing-healing kat sini. So, kita turun. Kita dah sampai. Kita tengok apa kita boleh tengok. Dia ada banyak prop kat sini. Sangat banyak. Tuan rumah dia sangat kreatif buat. Okey, kita jumpa dulu. Welcome to Lubuk Pedati. Okey, ni rumah dia. Cantik, kreatif, batu-batu. Lepas tu warna pun menarik, cat dia memang menarik lah. Tuan dia ni sangat kreatif. Lepas tu ada binatang-binatang, ada angsa, ada kambing, ada macam-macam lembu ada. Tu tempayan. Rasa macam, ish, tak tahu, healing gila. Okay, ni pandangan daripada rumah ke kawasan depan rumah dia tu. Okay, pusing keliling tu rumah. Lepas tu ada pokok-pokok bonsai, pokok keladi, pokok bunga. Cantik lah, memang sangat cantik. Dengan apa, gunung duduk kat tepi, rasa sejuk je. Ini batu-batu, kayu semua yang dia buat perhiasan. Kalau kita, ish, lempak tau kot, tak reti kreatif-kreatif ni. Tapi dia sangat berseni. So, batu pun boleh nampak seni. Okay, ni kawasan depan rumah dia. Ada banyak prop untuk kita OOTD. Sangat menarik. Okay, Pak Il nak makan aiskrim dah. Dah harga tau penat, Aunty. Jangan lupa tau, Aunty, My Baling. Nama tempat ni, Lubuk Pedati. Just wish Lubuk Pedati. Ada laksa, ada makanan, ada nasi, ada air kacang, ada aiskrim. Ada macam-macam. My tau. Bye.